Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Ustaz Wadi, dakwah Jaibs, tidak beri kerjasama. Pendakwa bebas Muhammad Wadi, Anwar Ayub atau lebih dikenali sebagai Ustaz Wadi Anwar, mendakwa Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Perlis tidak memberi kerjasama ketika beliau menghadiri sesi siasatan di Jaibs pada Selasa. Katanya, beliau hadir pada jam 10.30 pagi di pintu pagar pejabat Jaibs bersama barisan peguam untuk sesi siasatan berkenaan. Bagaimanapun beliau berkata berlaku pertelingkahan apabila hanya seorang peguam dan dirinya saja dibenarkan masuk. Apabila berhujah, mereka mengatakan bahwa enakmen mereka tidak membenarkan lebih daripada dua orang masuk bagi tujuan siasatan. Namun seorang pegawai Jaibs memaklumkan bahwa dua peguam dan saya dibenarkan masuk selepas mendapat arahan daripada pihak atasannya, katanya dalam kenyataan resmi dimuat naik di Facebook miliknya pada Selasa. Beliau mendakwa mereka dibiarkan menunggu beberapa ketika selepas masuk di bahagian penguat kuasa sebelum dipanggil ke dalam bilik siasatan. Telah berlaku lagi pertelingkahan antara dua pegawai Jaibs dengan barisan peguam, lalu mereka telah mengarahkan peguam keluar dari bilik siasatan, yang mana perkara ini dibantah oleh saya, katanya. Wadi Anwar turut mendakwa tiada apa-apa soalan dikemukakan dalam tempo kira-kira setengah jam menunggu, sekaligus ia hanya membuang masa peguam serta dirinya. Menurutnya, sehingga jam 11.30 pagi, beliau keluar tanpa sebarang siasatan daripada dua pegawai Jaibs. Difahamkan Wadi Anwar bersama dua peguamnya Muhammad Jamil Yaakob dan Muhammad Kamarul Zaman Jusro tiba sekitar jam 10 pagi sebelum dibenarkan memasuki pejabat Jaibs sekitar jam 10.30 pagi. Beliau hadir turut sesi keterangan berhubung penyertaannya pada satu program yang diadakan di Markas Tabiah PAS Kawasan Kangar Kompleks Pendidikan Matin Kampung Abi Padang Macang di sini pada 28 Mac lalu tanpa mendapat tauliah daripada Jabatan Mufti Negeri Perlis.